Cuma hari ini saya nak sebut dengan masa yang ada, tuan-tuan. Sebelum ni kita dah berbicara di 2-3 tempat tentang serangan pemikiran yang dilancarkan oleh musuh-musuh terhadap Islam, gerakan Islam dan sebagainya. Hari ini saya nak sebut dia punya tahapan yang dipanggil marahil ghazwul fikr. Tahap-tahap yang mereka guna untuk lancarkan serangan pemikiran, yang semalam saya tak ada habis nak sebut, waktu dah tamat. Baik, tahapan yang mereka buat berlaku dalam 3 fasa, tuan-tuan. Fasa pertama disebut qablal ihtilal. Apa maksud qablal ihtilal? Sebelum jatuhnya sistem khilafah. Ini bermaksud sebelum sistem khilafah jatuh, dalam masa duduk berlangsungnya sistem khilafah, mereka dah buat kerja nak memastikan Islam tu jatuh, Islam tu mundur, Islam tu berkubur, dengan 3 pattern. Untuk fasa khilafah berlangsung, pertama ialah istisyraq. Apa dia? Orientalis. Mereka gunakan orientalis. Yang kedua, at-tanzir, missionary, kristianisasi melalui perang salib dan tentera-tentera salibai. Bermula 1096 sampai berakhir 1291. Itu dalam sejarah yang dimuktamadkan. Tapi tuan-tuan fikir, adakah tentera-tentera salibai dah berakhir pada tarikh tu? Adakah tentera-tentera salibai dah berakhir 1291? Hari ini pun masih berlangsung, tuan-tuan. Yang ketiga, apa dia? Taqti'u awsalid daulah khilafah, memutuskan hubungan negara-negara yang bernaung di bawah khalifah supaya berlepas diri daripada sistem ini. Contoh, khalifah besar Turki Osmaniyah, negara-negara di bawah naungan dia tu banyak, jadi mereka masuk, mereka racun, mereka cucuk supaya negara-negara ini berlepas diri di bawah naungan khalifah. Tak payah duduklah bawah Turki, ni tak payahlah, ni tak payah, suruh masing-masing keluar. Itu peranan awal yang banyak dimainkan oleh Rothschild, yang dimainkan oleh Yahudi, yang dimainkan oleh Danumah. Danumah bahasa Arab yang disebut satu pakatan Secret Society Donmar. Baik, tu fasa yang pertama. Lepas tu fasa fi marhalatil ihtilal. Saat-saat nak jatuhnya khilafah, apa yang mereka buat? Ini ada 5 pattern. Yang pertama masih kekal, orientalis, tak berhenti lagi. Yang kedua pun kekal, missionary, kristianisasi, tak berhenti lagi. Cuma yang ketiga, bila dah jatuh sistem-sistem khilafah ni, dah orang bercerai berlepas, projek pertama ialah apa yang mereka buat seperti yang berlaku kepada revolusi Perancis. Apa tuan-tuan yang berlaku pada revolusi Perancis? Raja Perancis dijatuhkan. Bila sistem raja dijatuhkan, sistem apa yang naik? Sistem presiden. Raja kita jatuhkan. Bukan belah kita saja nak jatuhkan raja ni, mereka dah lama. Eropah dulu ada raja, tuan-tuan. Raja Belanda, Raja Sweden, Raja negara tu, Raja negara ni, semua dah hilang. Keluarga diraja, darah diraja ada, tapi kedudukan, pangkat, kekuasaan dah tak ada. Yang ada presiden. Satu lagi, fasluddin anid daulah. Apa yang berlaku kepada sistem gereja? Dulu kerajaan, sistem raja dengan gereja cukup kuat. Maksudnya raja juga mengawal agama, sama seperti kita pada zaman Melaka, zaman Kedah Tua. Raja yang jaga institusi agama. Ulama-ulama dekat dengan raja, dekat dengan istana. Begitu juga yang berlaku dalam sejarah mereka. Gereja punya hubungan yang kuat dengan seorang raja. Tapi bila raja dijatuhkan, gereja juga sudah dipisahkan peranan dia. Tambah pula bila naiknya geng-geng Martin Luther yang berasaskan Protestan. Serang terutama isu surat indulgen, surat pengampunan besar-besaran yang mengarut tu, akhirnya pecah. Satu Katolik, satu Protestan. Yang sebelum ni dah ada Ortodok, dah ada mazhab-mazhab yang lain pun. Tapi bila ni berlaku, sekarang fungsi gereja cuma apa? Kalau kita tengok paling besar pun cuma 3. Orang pi, anak baru beranak, nak pi baptize. Yang kedua,
kahwin. Yang ketiga, putus nyawa, mati, bawa keranda pi. Hak lain tak ada orang nak pi dah. Kalau hak taat tu lah, pi lah setiap kali hari Ahad, Minggu. Tapi hak utama tinggal 3 tu, fungsi tak ada dah. Sebagai penasihat kerajaan dalam agama, sebagai penaraja. Sebab apa? Mereka dah pisahkan langsung agama-agama, kerajaan-kerajaan. Agama, urusan agama tak payah kacau. Kami tak kacau rohib, kami tak kacau pedri, kami tak kacau ulama. Buatlah kerja kamu, tapi pemerintahan kami jaga. Itu yang mereka buat. Yang ketiga, yang keempat apa? Nashrul qaumiyah, menyebarkan fahaman nasionalisme. Dulu bawah sistem khalifah kita tak ada nasionalisme, semua sama, saudara seagama, tak ada pasport nak pergi mana-mana, terbuka. Itu tanah Islam, kita bebas untuk melangkah, bebas untuk bermusafir. Bila dah pecah-pecah masing-masing, apa jadi? Kita dah dipecahkan dan dikecilkan kuasa kita, dan dinaikkan pemimpin pula yang otak Islam atau otak sebaliknya. Tuan-tuan pun boleh faham. Sebab siapa yang caturkan? Bila barat dan musuh yang caturkan, adakah mereka akan naikkan pemimpin yang berorientasikan Islamik? No. Berlatar belakangkan sekular sama seperti yang mereka mahu. Bila ini berlaku, maka akan berlakulah pemisahan pemerintahan dan agama, yang akhirnya masing-masing diangkat tema nasionalisme yang taksub dengan semangat kenegaraan, semangat kenegerian, semangat negara masing-masing. Lepas tu diberikan pula bendera-bendera yang berbeza dah. Dulu sama aja satu. Lah ni aku bendera color biru ada bintang, hang bendera merah ada bulan, hang ni. Dah jadi masing-masing dah. Kalau jadi apa-apa kami tak ambil tahu dah. Hang punya cerita, kami punya cerita. Dulu kita sama-sama. Divide and rule, pecah perintah, tuan-tuan. Dan ini berlaku hari ini. Lepas tu yang terakhir apa dia? Isqatud daulah, jatuhkan sistem khalifah. Sistem khalifah yang terakhir jatuh bulan Mac 1924 sepenuhnya. Gerakan yang Rothschild, Don May, macam-macam. Sebenarnya mereka dah lama menyusup masuk dalam sistem pentadbiran dan pengurusan pada zaman khilafah Sultan Abdul Hamid II. Mereka menyamar jadi orang Islam. Tengok, hak dulu zaman Nabi munafik menyamar, mereka menyamar jadi orang Islam, tukar nama jadi orang, ingat orang Islam, duk kerja dengan hari-hari dengan kita, duk senyum hari-hari dengan kita, duk minum kopi hari dengan kita. Rupanya kawan ni buat khianat. Tambahan pula, isteri-isteri Khalifah Turkah Osmaniyah ada orang-orang Eropah, perempuan-perempuan mak saleh. Sebenarnya mereka dihantar sebagai spy mata-mata. Sebab tu kadang-kadang agenda-agenda sama ada bentuk-bentuk peperangan, banyak maklumat terlepas. Macam mana boleh terlepas? Sebenarnya terlepas melalui isteri-isteri mereka yang sebenarnya bertindak sebagai spy dan mata-mata bagi pihak musuh di barat. Perancangan begitu rapi, tuan-tuan. Sebesar Turki Khalifah Osmaniyah boleh jatuh, dan kita tak nafilah ada bentuk-bentuk kelemahan, kekurangan dan kebocoran dalam sistem pentadbiran, tu biasa. Tu 5. Selepas tu apa jadi? Ma ba'dal ihtilal. Apa yang mereka teruskan agenda selepas kejatuhan sistem khilafah sampai sekarang? Nombor 1, taghyir, perubahan. Apa yang mereka nak rubah? 3 benda mereka nak rubah. Pertama, siasi, sistem politik. Yang kedua, ijtimai, sistem sosial. Yang ketiga ialah apa dia, tuan-tuan? Iktisadi, sistem ekonomi. Dulu kita berpolitik, politik Islam. Sekarang politik takut nak sebut, tak kira lah, tuan faham sendirilah politik bentuk mana, bentuk kepartian ke bentuk mana. Tapi tuan-tuan tahu tak, bila bentuk kepartian ni tuan-tuan makin bersatu atau makin berpecah? Dulu ada 2, okey lagi, lepas tu jadi berapa? Jadi 3, lepas tu jadi berapa? Jadi 14. Bila jadi 14 ni makin kuat ke makin tak kuat, tuan-tuan? Sebab masing-masing bawa agenda masing-masing, bawa ideologi masing-masing, bawa kepahaman. Semua nak angkat ideologi masing-masing.
Dan automatik dalam sistem ni kita kena kata apa? Kena kata kita betul, orang betul ke kita betul, orang salah. Pernah tak orang ceramah di pentas-pentas contoh politik, oh kami adalah kumpulan yang paling betul dan benar, tapi kumpulan belah sana pun paling betul dan benar, ke dia jadi lagu lain? Tak pernah dengar tak ceramah ni? Hatu pun betul ke? Oh hatu pun memang bagus, betul juga. Ada ke dengar lagu tu? Tak ada. Hani yang betul, patut orang kongkang semua tak kena. Belah tu pun nanti ceramah sama je, hak dia betul, hak ni pula kongkang tak kena. Lepas tu bila nak habis? Bila nak habis? Nampak tak percaturan ni? Saya dah sebut hari tu, sistem ni macam main bola sepak je. Kita diberi kemerdekaan dengan sebiji bola. Habis nak main kat mana bola ni? Dah aku bagi bola merdeka ni, main kat tempat kamu lah, padang kamu sendirilah. Dulu ada 2 pasukannya, lawanlah 2 pasukan ni. Bila berlawan, kiraan kemenangan dengan kiraan gol, siapa jaring banyak gol dia menang. 4-3 siapa boleh menang? 4 boleh menang, 3 kalah walaupun jaring juga. Tapi ingat, referee boleh suap ke tak boleh suap? Referee hak jaga tu boleh suap, penalty, padahal tak kena pun kaki kawan tu. Tapi referee awal lagi penalty. Bila kawan ni nak balas serangan, bola tak out lagi, tak keluar lagi, bola keluar, tak nak kata apa. Berjuang banyak mana kita pun 5-3 tetap menang 5. Itulah yang kita duk main. Lepas tu dulu 2 je, tak ada orang lain ke? Nak bagi ramai, nak bagi sedap sikit kita main, sedap sikit kita berlawan, hang buat tim hang. Bagus ramai sikit, ada league sikit lah sekali, 2, 10, 8, 12. Duk main-main tak berhenti. Semata-mata nak apa? Trofi kejuaraan. Tapi dalam liga ni biasalah, kadang-kadang Manchester menang, kadang-kadang tahun depan Chelsea menang tak? Biasalah tu. Tapi hak kuat, hak gagah, lama Manchester berapa tahun menang nak dapat kat Chelsea balik. Lepas tu dapat kat Blackburn, dapat kat City. Biasa tukar-tukar main bola kan. Sama sistem dia. Okey, bila dah pegang macam ni, apa yang akan terhasil? Dia akan membawa kepada taklim, sistem pendidikan. Dia akan bawa kepada iklam, media, informasi, mainstream. Dan dia akan bawa kepada konun. Sistem penggubalan undang-undang juga pasti akan berubah mengikut acuan perubahan tadi. Inilah yang disebut taghrib, pembaratan, westernisasi. Tuan-tuan boleh nampak tak benda-benda ni? Sebenarnya tuan-tuan dah belajar dalam sejarah sistem yang dicatur, sistem yang diatur ini. Dan bila semua ni berlangsung, pasti dia akan menukar satu demi satu. Kalau kita sebut politik, dulu politik Islam, sekarang politik dah jadi macam lain. Kalau dulu ekonomi Islam, hari ini ekonomi macam mana? Riba ada, penipuan ada, hatu ada, ni ada, hatu ada. Sengaja diada-adakan untuk melemahkan umat Islam, untuk menjadikan umat Islam berdosa dengan benda tu. Mereka tak berhenti kaji ayat Quran, mereka tak berhenti kaji hadis Nabi. Dari sudut ekonomi, apa yang menyebabkan manusia akan jadi sengsara? Riba. Bagaimana kita nak create biar masuk sistem riba? Penipuan. Bagaimana kita nak create unsur penipuan masuk dalam muamalah mereka? Benda hak tak elok, macam mana nak masuk tak elok dalam sistem ni? Senyap-senyap, sembunyi, mereka susupkan masuk. Dan kita dah bermuamalah dengan cara yang mereka hidangkan. Lepas tu bila orang sebut nak kembali kepada Islam, nak buat balik Islam, hoi, kulut, jumut, kuno lah hang ni. Tengok orang lain dah maju dengan sistem perbankan macam ni, hang tak mau ikut lah. Ada tak orang macam ni? Ada, tuan-tuan. Lepas tu bila masuk bab lain pula, tarbiyah, dimasukkanlah sukatan-sukatan yang entah apa-apa, level entah apa-apa. Mereka masukkan menerusi jurnal, menerusi penulisan, menerusi penerbitan, menerusi buku, menerusi majalah. Sikit. Benda sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Sama macam sistem media, propaganda media barat. Hari-hari kalau manusia disogokkan dengan cerita bohong, cerita palsu, cerita menipu, hari-hari lama-lama dia jadi apa?
Padahal bohong, hari-hari duk masuk benda bohong, hari-hari menipu, dia percaya benda tu. Sebab hari-hari dibohongi, dia akan percaya. Sampai kamu sendiri yang buat bohong tu tak percaya apa yang berlaku. Benda sama aja. Tak perlu buat apa tuan-tuan, perlu buat apa yang mereka buat. Maksudnya kita kena bohong tak? Mereka hari-hari duk cerita bohong, kita cover balik cerita apa? Cerita benar. Ustaz-ustaz tolong, da'i-da'i tolong, pendakwah-pendakwah tolong. Hari-hari mereka tabuh hak tipu, hari-hari kita up hak betul. Hari-hari mereka membohongi, hari-hari kita up kebenaran. Kawal balik je. Gunakanlah benda yang sama. Dia guna YouTube, kita guna YouTube. Dia guna media ni, kita guna media ni. Jadi walaupun mereka tu teknologi, sains orang barat buat, tapi keperluan dia kita guna untuk kebaikan. Yang jadi masalahnya, tujuan utama mereka buat tu untuk baik kita ke untuk hancur kita? Untuk hancur kita, dan kita tak nafilah hak terlepas tu. Tapi didiklah, ajarlah untuk kita menggunakan teknologi ini pada jalan yang betul. Memang bahana dia besar benda-benda hari ni. Ada hak jadi warga TikTok, ada hak jadi Instagram, hak jadi tu, hak jadi macam-macam. Hak tak rajin berjoget, makcik pun berjoget dalam TikTok. Mula-mula seorang dulu, makcik nak try lah. Lepas tu berasa tengok makcik bedah pun dah viral, makcik melah pun dah viral, makcik pun nak juga viral kan. Lepas tu rasa seronok. Bila makcik viral kan, pakcik mak pula tunjuk pula hak dia berjoget juga. Jadi makcik nak balas balik. Macam-macam berlaku, merosakkan tuan-tuan. Tapi budaya ni dah subur. Subur tak subur pun dia dah berlangsung. Cuma peringatan kita kata untuk diri kita, jaga anak-anak, jaga ahli keluarga, jaga isteri, jaga adik-beradik, jaga kaum kerabat, saudara mara yang terdekat, supaya kita terhindar daripada bentuk-bentuk fitnah seumpama ini. Jadi itulah secara rumusan mudah kita kuliah subuh. Sebab saya tengok tadi gelap tak nampak orang ni, sampai nampak luar tu kira boleh berhenti dah kot.